Jadikanlah Plinso bag plastik sampah mesra alam sekitar pilihan utama Anda. Adakah Anda mengalami masalah beg plastik sampah ketika mengemaskan sampah sarap yang semakin menimbun? Apakah perasaan Anda apabila menyedut bau yang dikeluarkan dari beg plastik yang Anda gunakan? Reka bentuk beg plastik tradisional yang mudah koyak kerana berbentuk leper di bahagian dasarnya. Membeli beg plastik sampah yang mahal tetapi tidak sempurna. Jangan risau lagi. Cleanso bag plastik sampah mesra alam sekitar akan menyelesaikan semua masalah anda. Cleanso bag plastik sampah mesra alam sekitar mempunyai breaker bentuk bergulung yang unik dan mudah diguna dan disimpan. Cleanso bag plastik sampah mesra alam sekitar diperbuat daripada bahan-bahan yang tidak berbahaya dan menjaga alam sekitar. Sains dan teknologi terkini digunakan untuk menghabuskan serbuk beracun dan bau busuk yang terdapat pada bag plastik sampah biasa. Cleanso bag plastik sampah mesra alam sekitar direka menggunakan dasar yang bulat untuk menguatkan tahan lasaknya dan tidak mudah koyak. Bag plastik sampah biasa mudah terkoyak dan bocor. Yang paling penting ialah Cleanso bag plastik sampah mesra alam sekitar ditambahkan bahan-bahan mesra alam semasa diproses. Ini akan membolehkan Cleanso bag plastik sampah mesra alam sekitar digurai kepada karbon dioksida, air dan akhirnya pecahan kecil apabila terdedah cahaya matahari. Yang mengagumkan lagi iaitu Cleanso bag plastik sampah mesra alam sekitar tidak mahal dan harganya lebih murah daripada bag plastik sampah biasa. Cleanso bag plastik sampah mesra alam sekitar boleh didapati dalam 4 saiz dan 2 warna. Saiz S sesuai untuk penggunaan hotel dan kediaman. Saiz M sesuai untuk penggunaan sekolah dan restoran. Saiz L sesuai untuk kedai rantaian, tempat-tempat awam atau organisasi kerajaan. Selain itu, saiz XL sesuai untuk tempat penggunaan industri atau kegiatan luar organisasi kerajaan yang besar. Cleanso bag plastik sampah mesra alam sekitar direka khas untuk memuaskan keperluan setiap pengguna. Banyak manfaat jika menggunakan Cleanso bag plastik sampah mesra alam sekitar. Jangan anda tunggu lagi. Marilah kita bersama-sama menuju ke arah yang lebih sihat agar kesihatan anak-anak dan alam sekitar terjamin. Jadikanlah Cleanso bag plastik sampah mesra alam sekitar pilihan utama anda.